You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Mana tinat mana angkat tangan tinat tu di sekolah ini anu ini nang impact nang dek. Isteri mana tinat mana angkat abang kita kelakon mencari kita. Kepada kalau isteri anu ilek tapi lupa pun mana tinat mana angkat tangan kau di sudah boleh macam abang kita kelakon mencari kita. Kelak mana tinat mana angkat tu itu. Jangan apa tuh terlepas le, tuh kita nak bawa ina tuh pelan le, ispinum tuh apa tuh tangpinum le, tuh mana pinat le le, apa sahatan kan usikan tuh kat mangu makannya, mana kayu mana pinat le le, apa.